Hai drama band. Hai. Satu perangai pelik setiap ahli drama band. Ada Zai. Okey, saya cerita pasal Amar dulu lah. Dini, kalau mandi memang lama bro. Kalah saya. Yeah. Paling lama 3 hari. Paling lama 3 hari. Sebab dah tua. Epul, saya cakap pasal Epul. Epul dia setiap kali dia nak show, dia kena makan dulu. Kalau dia tak makan, dia tak boleh nak nyanyi. Suara dia tak sedap. Betul. Okey, Faiz. Dia punya perangai pelik tak ada pelik sangat, tapi dia punya perangai hipster. Dia ni dalam band kita orang, dia ni urban boy. City boy. Suka lepak dekat kafe-kafe hipster. Upload gambar kat Instagram, semua gambar kopi yang mahal. Eh, ada satu gambar kopi mahal. Amar pula sambung. Okey, saya cakap pasal Daus. Daus ni pula kan. Dia ni kalau nak pergi show, dia tak makan, dia bad mood. Ya. Yeah. Ha, dia bad mood eh? Dia bad mood. Dia tak boleh melawak. Kalau dia punya punchline pun tak sampai kalau dia lapar. Bahaya. Main play pun tak best kalau dia lapar. Ya. Aku cerita pasal adik lah. Ini. Kena. Adik ni dia tak boleh jumpa air. Dia kalau jumpa air, 1 jam dah menari. Tak ada. Banyak air lah. Banyak air. Mandi kau basuh tangan pun lama tau. Adik dengan Amar kalau campur-campur, dia mandi 2 minggu. So, macam show 2 minggu depan, hari ni dia mandi lah. Kepada yang menonton, kepada yang menyokong drama band selama ini, kami nak ucap terima kasih banyak-banyak sebab support kami selama ni. Tak lama lagi drama band akan rilis satu lagi lagu, Jiwa. InsyaAllah. Pastikan support, pastikan request di radio-radio favorite anda dan juga pastikan terus menyokong drama band. Sekian iklan daripada kami. Jumpa selepas ini.